Selamat datang ke Kuala Lumpur dan Pintasan Saloma. Jambatan baru menggabungkan kawasan lama dan baru di Bandar Kuala Lumpur. Pintasan Saloma bermula dari Jalan Saloma, diikuti dengan laluan pejalan kaki sepanjang 370 meter. Jambatan berbumbung sepanjang 69 meter merentasi Sungai Klang dan Lebuh Raya Ampang Kuala Lumpur ke Taman Warisan Melayu Kampung Baru. Diinspirasikan dengan reka bentuk unik sirih junjung yang melambangkan perpaduan. Jambatan berbumbung dilengkapi 4,100 fasad berlian dan 4,098 LED memberikan keunikan di waktu malam. Pintasan Saloma bukan sekadar jambatan, malah merupakan laluan sosial, komersial dan rekreasi di Kuala Lumpur.